Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Fathul Qarib karangan Al-Imam Ibn Qasim Al-Ghazi, dan kita masih berada dalam bab Al-Jinayat dan fasal berkenaan dengan diyah. Maka pada minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan diyah bagi anggota badan. Kalau sekiranya ada sebahagian daripada anggota badan yang dipotong, maka diwajibkan membayar diyah. Maka penulis menerangkan berkenaan dengan beberapa anggota badan yang dimaksudkan. Maka beliau mengatakan sebagai misal, kalau sekiranya 2 tangan dipotong, maka dia adalah diyah yang sempurna, iaitu 100 ekor unta. Begitu juga kalau sekiranya 2 kaki, dan kalau sekiranya 1 tangan, maka dia separuh, iaitu 50 ekor unta. Kalau sekiranya 1 kaki, maka dia juga adalah 50 ekor unta. Begitu juga berkenaan dengan hidung. Hidung ini terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada bahagian kanan dan bahagian kiri, dan juga bahagian yang di tengah. Kalau sekiranya kesemua hidungnya dipotong, maka dia adalah diyah yang sempurna. Tapi kalau sekiranya salah satu sahaja bahagian yang dipotong, maka dia adalah sepertiga diyah. Begitu juga dengan telinga. Kalau kedua-dua telinga dipotong, maka dia diyah yang sempurna. Kalau sekiranya salah satu daripada telinga dipotong, maka dia separuh yang diyah. Dan orang yang tidak boleh dengar dengan orang boleh dengar, tidak ada perbezaan dalam segi diyah. Memotong telinga orang yang tidak boleh dengar tidak ada bezanya dengan memotong telinga orang boleh dengar. Jadi dalam memotong telinga itu sendiri ada diyah yang tersendiri. Begitu juga berkenaan dengan lisan. Jadi saya rasa di sini kita berhenti. InsyaAllah kita akan masuk kepada kitab. Ini adalah bahagian yang mana kita telah sampai kepadanya. Kita lihat penulis beliau mengatakan, beliau sebelum itu mengatakan wal ainain, bagi kedua mata, bagi kedua mata, wa fi kullin minhuma nisfu diyah. Ini berkenaan dengan mata, tiap-tiap mata separuh diyah. Jadi 2 mata diyah yang sempurna. Jadi buat masa ini kita sudah mengetahui apa yang dimaksudkan dengan diyah yang sempurna. Diyah yang sempurna maksudnya 100 ekor unta, Stop. Diyah yang sempurna maksudnya 100 ekor 100 ekor unta. Ini yang kita maksudkan dengan diyah yang sempurna. Kalau sekiranya satu sahaja mata, maka dia adalah separuh diyah. Yang dimaksudkan dengan separuh adalah separuh daripada 100, iaitu 50. Selepas itu beliau mengatakan wa fi kullin minhuma nisfu diyatin wa sawa'un fi dhalika ainu ahwalin aw a'war aw a'mash. Sama ada kekurangan bagi matanya, sama ada matanya kita mengatakan sebelah mata yang ini sahaja boleh lihat, maka hukumnya sama. Ini tetap sama. Ataupun matanya ada penyakit, ataupun ada kekurangan pada mata, kita tidak mengambil iktibar perbezaan ini. Yang penting kalau sekiranya dia mengeluarkan sesuatu mata, ataupun dia membutakan sesuatu mata, maka diwajibkan dia membayar dia. Jadi bagi tiap-tiap mata separuh dia, iaitu 50 ekor unta. Taib. Selepas itu beliau mengatakan wa fil jufunil arba'ah. Yang berkenaan dengan kita punya kelopak mata, kita ada 4. 2 di sini, 2 di sini. Maka beliau mengatakan fi kulli jafnin minha rubu' diyah, bagi tiap-tiap kelopak dia adalah 1/4 daripada diyah. Jadi bagi 4 kelopak mata ini dia adalah diyah yang sempurna. Wal lisani linatiqin salimiz zauq. Berkenaan dengan lidah. Lidah ini satu lidah diyah yang sempurna. Yakni bagi linatiqin salimiz zauq, yakni bagi lidah yang berfungsi, yang dapat merasa. Salimiz zauq maksudnya dia dapat merasa, dia mendapat rasa makanan, dan dia dapat berbual.
maka dia adalah diah yang sempurna. Walau kana lisanu li arsar wal arat, walaupun ada kekurangan dalam lidah juga yang diwajibkan, yang ini diah yang sempurna. Maka beliau memberikan misal ini al-sar. Al-sar ini adalah seorang yang tidak dapat menyebut salah satu daripada huruf dengan sempurna. Ini yang kita maksudkan dengan al-sar. Dan selepas itu kita ada arat. Arat ini orang yang apabila dia menyebut ini huruf, dia ulang. Dia macam apa? Stammer, ya. Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil apa? Kita panggil stammer. Jadi ini adalah kekurangan pada lisan. Maka kita sekali lagi kita tidak mengambil iktibar. Seperti mana tadi penulis mengatakan kalau mata dia kera ataupun salah satu daripada matanya tidak dapat lihat, maka diwajibkan yang ini tetap ini dia membayar dia walaupun ada kekurangan seperti ini. Dia tidak memberikan apa-apa kesan. Selepas itu yang ini kita ada wasyafatain. Syafatain ini dia adalah dua mulut, ya. Jadi mulut kita ini ada dua bahagian. Satu yang ini bahagian yang ini atas di sini, dan satu ada bahagian bawah. Wa fi qat'i ihdahuma nisfu dia. Salah satu kalau dipotong dia separuh dia. Kalau kedua-duanya dipotong, na'udzubillah, maka dia adalah diah yang sempurna. Wa dhahabul kalam, berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu ini dia memukul, ya, ataupun dia menggunakan sesuatu untuk dia memukul sehingga kan orang tidak dapat berbual, sehingga kan dia tidak dapat berbicara selama-lamanya. Cuba kita bayangkan, ya, kalau dia melakukan sesuatu kepada orang lain yang menyebabkan dia tidak dapat berbual. Ini kita mengatakan dia menghilangkan sesuatu anggota yang maknawi. Anggota ini kita ada dua bahagian. Jadi saya terangkan ini dulu. Kita ada anggota yang hissi dan anggota yang maknawi. Anggota yang hissi maksudnya fizikal. Kedua tangan kita, kedua kaki, dua mata, dua telinga, hidung, mulut. Ini adalah anggota yang fizikal. Hissi maksudnya fizikal. Selepas itu kita ada maknawi. Maknawi maksudnya daya melihat, daya mendengar. Ada orang ini misalan dia ada telinga tetapi dia tidak boleh mendengar. Apa sebabnya? Sebab pendengarannya sudah hilang fungsinya. Maka di sini penulis ini akan membicarakan ini tentang dia bagi anggota yang maknawi. Jadi beza di antara hissi dengan maknawi. Kalau kita mengatakan telinga kita ini adalah anggota yang hissi. Kalau seseorang itu dia memotong kedua telinga, maka diwajibkan diah yang sempurna. Berkenaan yang ini dengan maknawi juga yang ini diwajibkan dia walaupun dia tidak memotong telinga, akan tetapi dia menghilangkan fungsi yang telinga. Manalah ini lebih dahsyat kalau kita lihat menghilangkan telinga itu ataupun menghilangkan fungsi telinga. Menghilangkan fungsi itu lebih dahsyat. Begitu juga dengan menghilangkan penglihatan ataupun menghilangkan rasa ataupun menghilangkan daya berbicara. Ada orang ada lidah, ada mulut, tetapi dia tidak boleh berbicara. Maka ini kita mengatakan anggota maknawi. Dia bukan sesuatu yang kita dapat lihat, tetapi yang ini dia wujud, yang ini sebagai kita punya fungsi anggota-anggota kita. Taib. Jadi dia mengatakan wa dhahabul kalami kullih. Ini adalah misal bagi anggota maknawi. Al-kalam maksudnya seseorang itu dia tidak dapat berbicara, maka wajib dia membayar diah yang sempurna, iaitu 100 ekor unta. Wa fi dhahabi ba'dihi. Tapi kalau sekiranya dia memukul seseorang sebagai misal, dia tidak menyebabkan orang itu terus tidak boleh berbicara, tapi orang itu boleh berbicara tetapi tidak sempurna. Ada sebahagian huruf dia tidak boleh berbicara. Maka sekarang bagaimana dengan diahnya? Maka penulis ini mengatakan ikut kepada huruf. Sekarang ini kalau bahasa dia misalnya dia orang Melayu, kita lihat ini orang Melayu misalnya ini kalau kita menggunakan orang Melayu kalau kita menggunakan ini huruf Jawi ini misalnya kita ada 28 ini huruf. Jadi sekarang ini misalnya 28 huruf seperti mana penulis ini mengatakan di sini, ini adalah dalam segi bahasa Arab. Bahasa Arab kita ada 28 ini huruf. Kalau sekiranya seseorang itu dipukul sehingga kan sebahagian daripada huruf dia tidak dapat membicarakannya. Sekarang kita lihat ini berapa huruf yang dia tidak dapat berbicara dengannya. Maka dikatakan 7 huruf dia tidak dapat sebut. Baik, 7 huruf ini kalau kita banding dengan 28 dia adalah 1/4. Maka di sini wajib dia membayar 1/4 dia. Wajib dia membayar 1/4 dia. Maksudnya dia tidak bayar diah yang sempurna. Bilakah ini dia membayar diah yang sempurna? Kalau sekiranya dia tidak boleh berbicara ke 28 ini huruf, terus ini langsung tidak boleh bicara, diah yang sempurna. Tapi kalau separuh huruf maka separuh dia. Kalau sepertiga daripada 1/4 daripada huruf, 1/4 daripada dia. Sepertiga daripada huruf maka sepertiga daripada
sepertiga daripada dia. Jadi dia lihat ini kepada apa kita mengatakan, yakni kepada huruf. Jadi dia mengatakan, dia memberikan misal yang ini seperti dalam bahasa Arab ada 28. Beliau mengatakan wal huruful lati tuwazza'u diyatu 'alaiha samaniyatun wa 'ishruna harfan fi lughatil Arab. Jadi kalau dalam bahasa Arab dia balik ini kepada 28. Kalau sekiranya dia tidak boleh membicarakan sebahagian daripada huruf tersebut, maka kita mengambil bahagian dan kita bandingkan dengan 28 berapa peratus yang diwajibkan dia membayar dia. Selepas itu beliau mengatakan wadhahabil basar, wadhahab al-basar, menyebabkan hilang penglihatan. Seperti satu orang itu dia diazab ini misalan, matanya diletak di depan matanya misalan lampu yang kuat. Jadi ini adalah daripada cara na'udzubillah min zalik, sebahagian orang-orang yang zalim ini apa mereka buat? Mereka nak membutakan orang, mereka menggunakan jenis yakni lampu yang boleh menyebabkan hilang penglihatan apabila ia dilihat yakni seberapa lama. Jadi kalau sekiranya seseorang itu misalnya yakni dia apa kita mengatakan diletakkan dalam keadaan seperti ini dan dia buta, zahabul basar, maka diwajibkan dia sempurna, diwajibkan yakni dia membayar dia. Ai idhabihi minal ainain, yakni menghilangkan daya untuk melihat daripada kedua mata. Amma idhabuhu min ahadihima fa fihi nisfu diyah. Seperti mana kalau sekiranya kedua-dua mata yang ini buta, dia yang sempurna. Kalau sekiranya satu daripada dua, maka dia adalah separuh daripada dia. Wala farqa fil aini baina saghiratin wa kabiratin. Jadi kita tidak membezakan yakni sama ada mata itu adalah mata yang kecil ataupun mata yang besar. Orang yang melakukan jinayah ini mata dia besar, yang dikenakan jinayah ke atasnya matanya kecil. Maka kita tidak mengambil iktibar ini perbezaan ini. Yang penting ini adalah dia menghilangkan fungsi mata. Tak kira yakni sama ada matanya kecil ataupun matanya besar. Wa aini syaikhin wa tiflin, sama ada dia menghilangkan mata budak kecil ataupun orang yang sudah tua, maka ini tidak menjadi perbezaan, yakni dia tetap dia. Sama ada yang dihilangkan fungsi mata adalah seorang budak ataupun ini seorang tua, maka ia tidak memberikan apa-apa perbezaan. Begitu juga penulis ini mengatakan wadhahabis sam'i minal udhunain, wadhahabis sam'i minal yani udhunain, yakni menghilangkan daya untuk mendengar. Jadi kalau sekiranya dia menyebabkan seorang itu pekak, wajib yakni dia membayar dia yang sempurna. Wa in naqasa min udhunin wahidatin suddat wa dubita muntaha sama'il ukhra wajaba qistut tafawut. Jadi sekarang yakni kalau sekiranya dia tak menyebabkan pekak, akan tetapi daya pendengaran itu kurang. Jadi kita lihat ini kepada nisbahnya. Berapa yang ini kurang? Berapakah yang ini kurang yang ini nisbah ni? Misalan kalau dia menghilangkan 50% daripada daya kedengaran, maka wajib ini dia membayar separuh dia. Kalau sekiranya sepertiga, maka wajib dia membayar sepertiga ini dia, dan begitu. Ini yang kita penulis ini mengatakan wajaba qistut tafawut wa akhadha binisbatihi min tilkad diyah. Jadi kita lihat yang ini berapa peratus. Kalau sekiranya 30%, maka 30% daripada dia. Dia tidak boleh dengar misalnya 40%, ini 40% ini daripada dia. Jadi dia melakukan yang ini perbandingan. Ini beliau mengatakan sebelum itu suddat wa dubita muntaha sama'il ukhra. Jadi dia lihat kalau sekiranya salah satu daripada telinga itu kurang 50%, sekarang kita mengatakan kita mengambil iktibar separuh dia. Jadi kita bandingkan telinga yang satu ini dengan telinga yang sempurna. Berapa nisbahnya kurang? Telinga yang kanan ini misalan dia boleh dengar dengan sempurna, tapi telinga yang kiri dia boleh dengar 50% daripada telinga yang kanan. Ini yang kita maksudkan. Maka diwajibkan dia membayar daripada separuh dia ini separuh, sebab ini satu telinga. Tapi kalau dua telinga seperti mana kita mengatakan, maka yakni dia membayar dua kali ganda. Wa akhadha binisbatihi min tilka diyati wa dhahabi syammi minal minkharaini. Jadi sekarang yakni kita ada asyam. Asyam ini maksudnya yakni bau.
menghilangkan daya yakni bau. Ini juga yakni diwajibkan dia. Min kharain yakni maksudnya dua lubang hidung ini. Kalau sekiranya yakni seseorang itu dia menghilangkan yakni daya yakni bau hidung yakni seseorang, maka diwajibkan dia. Wa in naqasa asy-syammu wa dhubita qadruhu wajaba qistuhu min ad-diyah. Kalau sekiranya ini perkara yang sama seperti mana penulis mengatakan tadi berkenaan dengan kedengaran. Kalau sekiranya daya untuk bau ini berkurangan, dia tidak dapat bau ini dengan 100%. Dia tidak dapat bau dengan 100%. Yakni dia hanya bau yakni misalnya 50%. Dia melakukan sesuatu kepada orang yang dizalimi ini, maka ia menyebabkan 50%, maka separuh dia. Kalau 30%, maka 30% daripada dia. 40% ini daripada dia. Jadi dia balik ini kepada nisbah. Ini yang kita maksudkan dengan nisbah. Yakni berapa banyak peratus yang dia menghilangkan daya bau tersebut. Wa in naqasa asy-syammu, yakni apabila daya membau ini naqas, yakni kurang. Wa dubita qadruhu wajaba qistuhu min ad-diyah. Maka kita melakukan kadar ini berapa? Yakni berapa peratus? Maka daripada peratus tersebut kita mengambil ini daripada dia. Wa illa fa hukumah. Tapi kalau sekiranya kita tidak kita mengatakan yakni tidak yakni mengetahuinya, maka ini dia balik ini kepada hukumah. Yakni hukumah ini juga adalah daripada anggaran yakni berapa banyak yang diwajibkan seseorang itu yakni membayarnya. Seseorang itu membayarnya. Wa dhahabil aqli, begitu juga yakni menghilangkan daya fikiran. Yakni seseorang itu dah digila misalnya. Satu orang ini misalnya yakni dipukul di kepalanya sehingga akalnya hilang. Akalnya hilang. Kepala ini kalau ia dipukul yakni dengan kuat, dia dapat yakni menghilangkan daya berfikir. Fa in zala bi jurhin ala ra'si lahu arshun muqaddarun aw hukumatun wajabatid diyatu ma'al arshi. Kalau sekiranya seseorang itu yakni dia mencederakan kepala seseorang dan dia menghilangkan daya fikiran, maka dia kena bayar dua benda. Yang pertama sekali adalah kecederaan yang dilakukan atas kepala. Ini yang dimaksudkan dengan arsh ataupun hukumah, yakni maksudnya ganti rugi, yakni bagi membayar yakni ganti bagi kecederaan yang berlaku, dan juga diwajibkan dibayar diah yang sempurna. Kenapa? Sebab yakni dia telah menghilangkan daya fikiran. Menghilangkan daya fikiran menyebabkan diah yang sempurna. Kenapa diwajibkan dibayar ganti rugi bagi kecederaan? Sebab dia telah mencederakan kepala. Satu orang yakni misalan yakni dia menggunakan pedang yakni misalan yakni dia mencederakan kepala yakni seseorang sehingga kan daya fikirannya hilang, maka diwajibkan dia membayar dia yang sempurna dan juga diwajibkan dia membayar wang bagi kecederaan yakni yang berlaku pada kepala tersebut. Jadi mengatakan di sini wajabatid diyatu ma'al arsh. Diwajibkan dia membayar dia dan juga arsh. Arsh ini dia adalah ganti bagi kecederaan yakni yang berlaku. Selepas itu wazakar, yakni memotong yakni menghilangkan yakni fungsi yakni zakar yakni alat kelamin ya. As-salim walau zakari saghirin wa syaikhin wa innin. Sama ada kemaluan budak kecil ataupun kemaluan orang tua ataupun kemaluan orang yang sudah mandul ataupun yakni kemaluan yakni orang yang sudah mandul, maka diwajibkan yakni dia. Wa qat'ul hasyafa kadzakari. Penulis mengatakan kalau sekiranya seseorang itu memotong kepala zakar hasyafa, maka hukumnya adalah seperti yakni dia telah memotong zakarnya kesemuanya. Yakni maksudnya dia yang sempurna yang diwajibkan yakni ke atasnya. Wa fi qat'iha wahdaha diyatun. Maka memotong yakni zakar itu diwajibkan dia. Kenapa yang penulis mengatakan dia di sini wahdaha? Sebab selepas itu dia mengatakan wal unsayain. Maka di sini dia membezakan di antara zakar dengan buah zakar. Jadi kita ada dua perkara ya. Kita ada zakar dan kita ada buah zakar. Buah zakar ada dua. Jadi zakar dengan buah zakar. Jadi zakar sahaja dia yang sempurna. Selepas itu kedua buah zakar itu dia yang sempurna lagi. Ini yang beliau mengatakan wal unsayain ai al baydatain, iaitu dua buah yakni zakar. Jadi dua buah zakar
Diyah yakni yang sempurna. Walau min innin wa majbu. Walaupun daripada dua buah zakar ini daripada orang yang mandul ataupun orang yang tidak ada zakar. Ini misalnya zakarnya tidak ada, tetapi dia punya buahnya kedua-duanya dipotong, maka tetap ini diwajibkan diyah yang sempurna. Tapi bagaimana kalau sekiranya dia hanya memotong salah satu daripada buah? Ini yang penulis mengatakan wa fi qat'i ihdahuma nisfu diyatin. Salah satu ini daripada buah, maka diwajibkan separuh yakni diyah. Jadi dua buah yakni maksudnya dia adalah yakni diyah yakni yang sempurna. Maka selepas itu penulis yakni membicarakan yakni tentang masalah al-mudihah. Yani kalau kita ingat apa kita mengatakan yakni berkenaan dengan mudihah ini kita telah bicarakan sebelum ini berkenaan dengan masalah yakni qisas. Maka insya-Allah yakni kita akan tangguh yakni pada minggu ini yang akan datang. Ini ada sedikit apa kita mengatakan yakni syarah sedikit yakni berkenaan dengan fasal ini. InsyaAllah minggu depan kita akan habiskan bahagian ini dan kita akan masuk ini kepada bab ini yang seterusnya, iaitu bab Al-Qasamah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.